Kang. Assalamualaikum. So, sempena promo lori gaji ni, Zu nak share dengan korang promo kita untuk Family Essential Kit ni, apa yang kita dapat. Jom. Okey, dekat dalam Family Essential Kit ni terdapat minyak herba asmak 30 ml, minyak herba asmak 50 ml dan juga minyak herba asmak 10 ml. Sangat sesuai untuk travel, letak dekat rumah dan boleh jadikan sebagai refill. Tapi nanti dulu korang, apa yang korang akan dapat kalau beli satu set Family Essential Kit ni? Inilah antara gift eksklusif daripada Asmak, iaitu buku nota Asmak, ataupun korang boleh pilih mug eksklusif daripada Asmak sempena COVID-19 untuk setiap pembelian Family Essential Kit sempena promo lori gaji. Jangan lupa dapatkan produk minyak herba Asmak.